Bertemu kembali kita di dalam Mak Gigi Jaran Channel. Semoga anda hari ini sihat dan ceria selalu. Jadi hari ini saya nak kongsikan satu petua yang saya amalkan. Satu petua yang selalu saya amalkan apabila saya mengalami masalah batuk-batuk yang berpanjangan dan mengalami masalah tidak selesa di dalam kerongkong, gatal-gatal. Jadi ini satu petua yang saya selalu amalkan. Dan saya juga rasa tuan-tuan pun pernah mengalami masalah batuk-batuk ni. Biasalah kita kadang-kadang cuaca yang tidak menentu ni. Jadi berbagai-bagai penyakit lah yang datang. Terutamanya batuk-batuk, demam-demam. Tapi yang saya nak cerita hari ni, yang saya nak kongsikan, masalah batuk. Tak kira lah masalah batuk dengan anak-anak ke, masalah batuk dengan diri kita sendiri ke. Jadi saya nak kongsi satu petua yang boleh kita amalkan untuk menghilangkan masalah batuk ni. Okey? Tanpa membuang masa, saya nak kongsilah. Jadi kita mesti kena ada madu kelulut. Ini madu kelulut. Kita boleh gunakan madu lebah juga. Tapi madu kelulut kalau kita guna lebih berkesan lah. Jadi madu ni tuan boleh dapat di mana-mana lah. Di mana-mana pun ada jual sekarang madu. Dengan orang persendirian ke, dengan tak kira lah, di mana-mana jadi madu kelulut. Okey, yang kedua, saudara-saudari mesti ada limau kasturi ataupun limau nipis. Tapi lebih berkesan kalau saudara-saudari guna limau nipis, limau kasturi. Jadi dua ni kena ada lah untuk kita amal petua ini, untuk menghilangkan batuk-batuk yang berpanjangan. Cara ini insya-Allah sangat berkesan kerana saya selalu mengamalkannya. Ya. Okey. Jadi caranya senang saja. Jadi kita gunakan sudu. Sudu biasalah. Saudara-saudara pun kenal sudu kan. Jadi sudu ni kita nak makan dia, tak kira lah nak 2 sudu ataupun 1 sudu, itu terpulang pada kita. 1 sudu ataupun 2 sudu kita makan. Jadi saya nak kongsikan dengan saudara. Kita buka madu ni. Madu kelulut ya. Madu kelulut memang dia tak berapa manis macam madu lebah. Dia bukan madu lebah. Madu kelulut ni dia lain sikit. Okey. Jadi nak makannya, kita tuang dia macam ini. Okey. Kita tuang. Kita perah limau dalam ini. Okey. Okey. Buanglah yang dia punya biji ni, kita buang. Okey. Sekarang kita makan. Bismillahirrahmanirrahim. Piau. Memang dia madu kelulut ni dia tak sama dengan madu lebah. Madu lebah dia manis. Tapi madu ni dia manis-manis tengik. Masam-masam gitu. Tapi dia sangat berkesan lah untuk kita mengubati berbagai-bagai masalah lah dalam badan kita. Jadi saya bukan nak cerita pasal madu kelulut. Saya bukan nak cerita pasal kelebihan madu kelulut, khasiat madu kelulut sebab saya bukan pakar dalam madu kelulut. Saya tidak pakar, saya tidak tahu. Cuma saya nak kongsikan yang saya sentiasa mengamalkan madu kelulut. Jadi kesannya memang insya-Allah kita punya badan pun sihat, kita ada masalah keletihan pun, ada lelah-lelah pun okey. Tapi yang saya nak kongsikan hari ni, kita ada masalah batuk berpanjangan, masalah yang tidak selesa dengan kerongkong. Kita boleh gunakan
madu keluluk kita amalkan 3 kali satu hari lah, sampailah batuk kita berhenti. Tapi yang kebiasaannya saya makan 3 kali je saya makan, insya-Allah clear. Okey, saya nak tunjuk satu kali lagi. Kita makan satu kali lagi ya. Jadi kita ambil, saya tunjuk sikit ya. Jadi agak penuh sikit lah. Janganlah penuh sangat. Sebab kita nak perah dengan limau lagi. Okay. Ini limau kasturi. Ya, limau kasturi kita perah dia. Perah. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Memang betul-betul piau. Tapi apabila masuk saja madu keluluk ni dalam kita punya kerongkong ni, masuk dalam kita punya dalam anak tekak ni, terasa piau dia. Tapi kita nak berubat, kita kena tahan lah. Walau macam mana rasa sekalipun, ya, sedap ke tak sedap ke, kita kena tahan lah. Ya. Jadi bila bercakap tentang madu keluluk ni, saya nak promosi sikit lah. Sesiapa yang berminat dengan madu keluluk ataupun berminat dengan produk-produk yang berkaitan dengan keluluk, anda boleh hubungi nombor-nombor yang saya editkan di dalam video saya ini. Jadi anda boleh hubungi nombor ini. Ini bukan orang lain, ini kawan saya juga yang mengusahakan ladang keluluk dan mengusahakan produk-produk yang berkaitan dengan madu keluluk. Okey, kalau saudara berminat untuk membeli madu keluluk dan membeli produk keluluk, saudara boleh telefon nombor ini ataupun saudara boleh Facebook kepada mereka. Okey, yang pertama boleh Facebookkan kepada Madu Keluluk Zeti. Dan yang kedua, saudara boleh juga tengok melalui laman Facebook Madu Keluluk Pak Wan. Madu Keluluk Pak Wan ni bukan orang lain, ini saudara saya juga. Tak apalah, kita promote ya. Semoga bisnes mereka dua orang ni sentiasa diberi rezeki yang melimpah oleh Allah SWT. Saya harap begitulah. Jadi sesiapa yang berminat boleh hubungi nombor ini ataupun Facebook. Dia orang adalah, bila saudara buka dalam Facebook dia orang, adalah nombor WhatsApp ke nombor apa ke untuk saudara menghubungi dia orang. Okey, ini kita tengok nombor yang saya nak sertakan dalam video ini untuk saudara-saudara kalau berminatlah dengan madu keluluk, dengan produk-produk keluluk. Okey, kita tengok ya. Okey, sampai di sini dulu pertemuan kita, pengkongsian kita. Madu keluluk ni ada lagi ni, tak habis lagi. Nanti malam karang nak pedai lagi. Okey, sampai di sini dulu pertemuan kita. Semoga kita berjumpa di lain siaran. Kalau suka dengan channel Mak Gigi Jarang, anda boleh subscribe ataupun anda boleh langgan. Anda suka dengan video-video Mak Gigi Jarang channel, anda boleh like, anda boleh ulas. Apa pun anda nak ulas. Saya akan terima dengan seadanya. Dan saya akan perbaikilah segala apa-apa yang tuan-tuan
bagi pandangan kepada saya, bagi info-info kepada saya akan boleh, saya akan tengok dan saya akan buat perubahan lah yang mana-mana perlu. Okay. Semoga berjumpa lagi. I love you so much. Bye.